إذا كان جيدو ولي. طب انت لو مسؤول ايه؟ خسيدة هلو سلاح يا خسيدة هلو ان شاء الله انت ما شاء الله. السلام عليكم. رامي مسؤول. وعليكم السلام. هش ان نور هنا. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسيدة لو. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي كيف أشقى وأضام وفؤادي قد بدا بدي الظلا يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي كيف أشقى وأضام وفؤادي قد بدا بدي الظلام Jadi satu lagi. Relax, jangan nervous, jangan nervous. Dia nervous sikit, dia first time. Nervous. Selalu buat video di sebalik tabir je. So kalau ada nervous-nervous kat, tapi ni live tak boleh nak kat lah. Okey, satu lagi lah. Satu yang khasidah yang agak bahasa Melayu, khasidah bahasa Melayu sikit. Tentang Rasulullah SAW. Ini bukan tentang Rasul tapi tentang Sayyidina Ali. Okay. Dan sekarang Aina akan melantunkan. Okay, sekarang saya akan melantunkan kasidah untuk anda semua. Okay. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Sallallahu sallam alaih. Inna fil jannati nahran min laban. إن في الجنة نهرا من لبن لعلي وحسين وحسن لعلي وحسين وحسن sungguh di syurga ada sungai susu sungguh di syurga ada sungai susu buat Ali dan Husainin dan Hasan buat Ali dan Husainin dan Hasan no inna fil jannati nahran min laban inna fil jannati nahran min laban لعلي وحسين وحسن لعلي وحسين وحسن اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه jadi sakit tekak sikit nak yang sebab pertukaran musim jadi batuk-batuk sikit lah. Dah. Okay. Ta'aruf. Okay, sekarang saya nak ta'aruf diri saya. Ta'aruf tu apa? nama diberi Syarifah Aina Sarah binti Syed Muhammad Syaiful Jamalilail. Saya berumur 18 tahun. Baru je 18 tahun baru ni, tanggal 19 bulan itu. Asal daripada, saya lahir di Kelantan tapi saya membesar di Perlis. Saya membesar di Mesir dan saya merupakan anak yang keenam daripada 8 beradik. Saya bawah pada Iqbal. Kalau tengok Iqbal kan? Saya bawah pada dia sikit. Jadi saya sekarang belajar di menjadi mahasiswi di Universiti Al-Azhar tahun 1.
dalam apa kos fakulti bahasa Arab. Bahasa Arab. Jadi minta kawan-kawan doakanlah yang terbaik untuk saya sebab nanti saya nak exam dah bulan Januari ni. Okay. Jadi hari ni insya-Allah nanti saya akan buat live juga macam adik-beradik saya lain kata Walid sudah aturkan. Walid sudah aturkan jadual bukan mengajar, jadual live perkongsi perkongsian ilmu. Bukan mengajar, perkongsi saja. Naam. Sebab Aina belum belum layak untuk mengajar. Betul so, tu. Saya masih Aina pun masih belajar. Bocah kecil lagi masih belajar. Bukan maksud jangan panggil ustazah. Jangan panggil ustazah. Aina cuma nak berkongsi ya, sahaja. Betul. Jadi insyaAllah saya akan kongsikan ilmu tajwid bersama antum-antum semua. InsyaAllah. Kita tengok nanti sebab sekarang saya lagi setengah banyak lagi kelas sebab nak exam. Tahun 1 dia susah sikit exam dia sebab baru masuk kan. So insyaAllah lepas exam ke macam ni saya akan mulakan jadual yang live yang late dah siapkan. Jadi hari ni kita nak live dengan adik sebenarnya. Adik nama apa? Adik saya nama dia Fatimah, anak yang ke-8. Fatimah boleh adik suruh dia ni request ya, cuba. Adik cuba request. Dia adik Fatimah tengah tengok ni. Dia tunggu dia masuk jap. Okay, terima kasih yang apa yang cakap cakap gulak semua tu. Terima kasih banyak-banyak. Waalaikumsalam. Terima kasih. Kenapa ni dalam Arabi? Oh, nak cakap. Okey, ta'aruf dalam Arabi lah bagi kawan-kawan tahu sikit-sikit bahasa Arab kan? Dan ada yang kawan-kawan dari Afrika pun sedang menonton. Kawan-kawan dari Rusia yang ada tadi. Terima kasih, Widat Lokal. Terima kasih. Ta'aruf bi lughatul Arabiyah insyaAllah. Fa ismi Sharifa Aina Sara binti Sayyid Muhammad Sif Jamalil Lail. Umri 18. Wa انا الان ساكنه في مصر في القاهره في القاهره واتعلم في جامعه الازهر في فرقه اولى لغه عربيه وان شاء الله سوف اعمل لايف معكم في علم التجويد ان شاء الله ربنا يسهل ان شاء الله. Mana Fatimah tak masuk-masuk lagi ni? Dekat Arab ni suruh Fatimah masuk. Yalah Fatimah ta'ala. Fatimah. Fin Fatimah. Ya Fatimah. Cerita sikit lah tentang Mesir ni. Okay, saya nak cerita sikit tentang Mesir. Sementara menunggu Fatimah masuk ni. Mesir Fatih datang masuk umur 14 tahun. Sekarang, akak saya cakap nampak macam bukan penat, nervous. Okey. Baik, yang tendang ya Allah. Kaki kamera tu. Jangan relax. Okey. Nampak tu. Tak boleh lah. Allah. Okey, mula-mula saya datang Mesir pada umur 14. Dekat lagi, nampak muka besar ni. Umur saya masa tu 14 tahun. Saya datang tahun 2016. Jadi saya datang Mesir, saya datang Mesir ni tak ada niat nak belajar pun sebenarnya. Saya datang sini niat macam wah, I pergi overseas, pergi macam niat tu pun dah salah daripada awal. Itulah. Lepas tu bila saya dah masuk tahun kedua dekat sini, saya rasa macam baru ada rasa minat nak belajar tu, baru faham ilmu nahwu tu macam mana apa orang kata bahasa Arab, ilmu nahwu, Quran tu baru kita rasa bila dapat hafal dan ingat tu rasa dia macam mana. Jadi baru tahun kedua tu lah saya dapat aura nak belajar tu. Jadi saya pun tunggulah, saya tunggu nama saya naik dekat Mahabu Umus. Adalah proses-proses dia. Jadi saya tunggu nak masuk sekolah saja hampir 2.5 tahun. Dan bila saya masuk tu, saya masuk ke Mahdi Rasul Khosah, iaitu kalau bagi kita macam prasekolah. Sebab dia nak nak kena belajar dulu bahasa Arab dulu, nak tengok tahap kita macam mana. Jadi saya pun masuk prasekolah tu. Jadi nanti di akhirnya akan ada imtihan, iaitu exam untuk masuk ke sekolah. Masuk ke sekolah untuk tentukan saya ni di mustawa yang berapa, di peringkat yang mana, adakah di iktidadi,
di sekolah rendah ataupun di peringkat sanawi, sekolah menengah atas. Ha. Jadi saya pun ambil imtihan, saya tawakal lah, banyak tawakal jugalah sebenarnya. Belajar tu adalah adillah, bukan tak ada langsung. Jadi saya pun ambil imtihan, alhamdulillah saya masuk ke sanawi 2. Sanawi 2 saya pun belajarlah, belajar. Imtihan masuk sanawi 3. Masuk sanawi 3 terus masuk ke Universiti Al-Azhar. Jadi maksud kiranya saya duduk di Mahabun cuma 2 tahun. Macam tu. Jadi sebab yang bestnya dekat sini dia ada sistem lompat kelas. Itu yang best lah. Sebab kalau kita cepat kita boleh masuk universiti cepat-cepat. Anda datang ke Mesir melalui? Saya datang ke Mesir melalui sekolah ni lah. Sekolah Akademi Ufas Al-Sharif. Okay, kalau siapa-siapa nak nak tahu macam mana proses di sini, pembelajaran macam mana, boleh follow IG. Kalau kat IG Al-Sharif Egypt ataupun kat Facebook Akademi Hufaz Al-Sharif, ataupun boleh tengok kat YouTube aktiviti kita orang pergi melancong, pergi rehlah semua. Kat situ ada banyak. Semoga bermanfaat. Dia dah request tapi 2 kali dia kata gagal. Ya ke? Hmm. Oh, ini. Ada. Okey. Dah tua-tua pun boleh datang. Ya, dah tua-tua pun boleh datang. Kalau tu terbuka. Aiyah. Terbuka. Hello. Assalamualaikum. Ayuh, kita pergi. Allah khair. Ana mustaq ilaik. Wahashtini. Wahashna. Ya Rasulullah. Ya Sidna. شو نزل والله ومهما طولني الغياب محمد مشتاق إليك والله محمد قلبي عليك صلى قلبي نادى برسي يا رسول الله. Ni kita dengar ni. Penyanyi asal. Orang yang menulis lirik. Orang tuan empunya yang menulis lirik sendiri. Albin Nada versi Melayu Rasulullah. Ya Allah. Korisya? Tak. Mulalah. Daripada mula sikit. Rindu. Hatiku rindu. Terkenangkan dirimu ya Rasulullah. Ingin ku bertemu dengan dirimu di mimpiku. Hati tak menentu memikirkan tentang dirimu. Takkan ku melupakan dirimu ya Nabi Allah, ya Rasulullah, temui aku, kenali aku sebagai umatmu ya Habibullah. Impikan daku bersama dirimu dan ku berharap kan bertemu wahai kekasih, ku ingin bertemu dirimu di syurganya. Ya Rasulullah, aku sebagai umatmu ya. Okay, dekat dia. Okay. Tak lepas lah kau. Aina sambung, terus. Saya ingat dia. Okay, tu dia. Penulis asal lagu Albin Adak versi ya Rasulullah. Masya Allah adik lah. Masya Allah adik. Mumtazah. Jadi, tadi ada soalan tanya. Aina pakai serban ke tu? Haa, saya pakai serban. Sebab saya suka serban, jadi saya cuba untuk macam, ya lagi pun serban kan senar Rasulullah je, kita pakailah. Tapi saya pakai kat rumah je lah. Tak tahu kalau kat musim orang apa pulak. Okey je kot.
Elok. Ini pakaian wanita ahli bait dulu. Ini dia dikatakan sebagai pakaian wanita ahli bait. Jadi kalau kawan-kawan nak try bolehlah pakai kat rumah tu, ambil ambil tabaruk sunnah Rasulullah. Nah, boleh ya? Nanti kan cuba awak pakai macam apa nampak. Masya-Allah. Menawari ya, gamah. Pernah saya ambil yang pakai mental ni. Masya-Allah sama adik. Sama adik. Insya-Allah jadi trend ke? Boleh jadi trend ke? Boleh jadi trend tak agak-agak? Bukan trend untuk ni lah menarik perhatian, tapi men-trend untuk ajar mendapatkan pahala insya-Allah dengan bertabaruk dengan sunnah Rasulullah. yang ni saya Aina, yang bawah ni Fatimah. Okey. Okey adik, adik boleh kenalkan diri. Kawan-kawan kita nak tahu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Sharifah Fatimah Safia binti Said Muhammad Syaiful Jamalul Lail. Umur 14 tahun. Saya bersekolah di Madrasah Hafizah Qadiyatul Kubra di Kemaman. Itu je. Adik anak ke berapa? Usia berapa? Usia berapa? Umur 14. Anak ke berapa ni? Anak ke 8. Anak ke 8 daripada? 8 adik-adik. Aiyah. Ya Allah, mungkin takkanlah bila kata lah Arabiah syuaya bas. Ayah dan Arab syuaya bas. Ya. Ismi Syarifah Fatimah Safia binti Syed Muhammad Syaiful Jamalul Lail. Umri 14. Saya bas. Saya bas syuaya edda. Enti bertamil eh al-an. تعمل ايه؟ انت عامله ايه الان؟ بتاكل ولا ايه؟ لاجي ما كان كلي انا تمام تمام ادي ده berapa juzu dah hafal Quran Qurannya 8 juzu Tak ada. Cukup adik lah. Berapa adik? Tak dengar? Dalam 8 juzuk setengah. 8 juzuk setengah? InsyaAllah. 8. MasyaAllah. Yes. MasyaAllah Alik. Allah iftah Alik. Tamam lah 8 juzuk setengah tu? Baiklah, tamam. Cakap duduk 30 tu insyaAllah boleh kan lembut. Allahu Allah. InsyaAllah adik. InsyaAllah. Ganti. Adik, kongsikanlah sikit tips untuk apa? Hafal Quran tu lancar, bagi ingat. Adik kan ada sistemnya kan? Cuba adik kongsikan sikit. Boleh tak? Okay, ya. Kita nak hafal Quran, first kita yang ada niat. Kita ada niat. Jadi macam contoh kalau kita masuk nak hafal tapi dah macam paksa, memang takkan masuk hafalan. Jadi kita yang niat hafal ini. Kedua. Kedua. Okey, semua tulis ya. Tips nak hafal Quran tu. Semua dapat berguna insyaAllah. Ada niat. Kena ada. Niat ikhlas kerana Allah Ta'ala. Oh. Sahih hadha kalam sahih. Kebadin? Kena fokus. Contoh kalau kita hafal. Kepala. Oh. Nak tu nak ni. Duniawi apa semua, ambil lah. Kalau kita tak fokus, susah Quran nak masuk. Mungkin dia boleh masuk, mungkin dia boleh dapat hafalan tu, tapi sekejap je boleh hilang. Lagi-lagi? Kita kena ada adab dengan Quran. Lagi, adab Quran dengan belakangnya Quran, yang cakap Quran, oh yang tu banyaklah macam kena dengar Quran kena ada adab, tak kisah dengan Quran ke dengan binatang, semua benda kita kena ada adab. Antara adab dengan Quran macam mana adik? Antara adab dengan Quran macam mana adik?
antara adat-adat dengan Quran. Cuba penerangan sedikit. Umpama kalau kita umpama tak ada. Tapi Quran tu kan mulia. Jadi kita kenalah berada dia ni kan kalau Allah kan dekat dalam kalau petika kalau benda like. Dia kalau kalau petika kalau lagi-lagi lagi kita kena apa lagi? Mencintai Quran. Ayuh, mencintai Quran. Sahih? Quran tu memang mesti tinggi dah. Lagi kita kena kita je kot. InsyaAllah. Ya. Okay. Ada nak kongsi apa-apa hadis ke? Ada nak kongsi apa-apa hadis tak? Kongsikan sedikit ada. Hadis. Kena satu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahabul biladi ilallahi masajiduha. Abghadul biladi ilallahi aswaquha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang ketiga tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu taala ialah masjid-masjidnya dan tempat yang dibenci yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu taala ialah pasar-pasarnya. Sebab apa? Okey, masjid kan. Masjid tempat apa? Tempat solat, beribadah kepada Allah. Tempat tempat ibadah, tempat solat, tempat berzikir, semua. Ayuh. Ada kita pergi masjid sebab kita nak gosip ke apa. Tak. Tak. Sebab itulah Allah sangat mencintai masjid. Sebab masjid ni kan tempat orang menghayati Allah. Bukan yang menghayati orang lain. Yang kedua wa abghadul biladi ilallahi aswaqha. Dan tempat-tempat yang paling dibenci oleh Allah ialah pasar-pasarnya. Sebab apa? Pasar ni tempat orang jual bising, tempat orang gosip nak menipu lagi. Wah, memang banyak masjid kat situ. Jadi kita boleh beza pasar dengan masjid. Kalau kita pergi pasar tenang tak? Tak. Siapa serabut ni? Allah. Tak kisah, bukan setakat pasar. Bukanlah nak kata tak boleh pergi kedai tapi kalau pergi bila perlu sahaja sah. Mall tu pasar. Adik dikira kalau mall dikira pasar ke lagu mana? Mall. Termasuk juga lah sebab dia tempat beli-beli macam pasar tu kan tempat. Ya. Pasar tu kan tempat orang macam pasar. Mall tu kan dia lebih kurang dia dengan pasar. Tapi cuma pasar ni jual-jual sayur je. Tamam. Lagi? Kalau dekat makcik jual tok tu dikira lah ke mana? Tak kena makan apa lah. Apa? Tak apa je. Tapi tengok lah dah kita pergi kat makcik tu, kita pergi gosip makcik tu. Boleh lah. Adik tengok apa tu? Makan ke? Makan apa? Makan. Tak tahu. Makan je. Tak ada orang sok ke? Boleh. Sakan lah. Kawan pun jual minyak. Lagi? Jual minyak wangi ke? Adik ingat hadis pun jual minyak wangi? Kawan. Ada siapa tentang berkawan tu? Bukan tentang berkawan pun. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillah ma kunta fi sayyi'ati hasanatan tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Hadis hasan riwayat At-Tirmizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda artinya
bertakwalah kamu kepada Allah di mana jua kamu berada. Dan susulilah kejahatan dengan kebaikan, nescaya ia akan memadamkan kejahatan. Dan susulilah dan bergaullah dengan manusia dengan berakhlak yang baik. Hadis cakap, okay, itakillah isma kunta, bertakwalah kamu di mana jua kamu berada. Contoh, tak kisahlah kita duduk kat tandas ke, nak tidur ke, nak makan ke, tapi kita nak pergi jalan-jalan, kita kena ingat Allah. Sebab kalau tak ada Allah, tak adalah kita terdunia. Tak ada Allah macam Fazkuruni azkurukum. Ingatilah aku. Saya akan mengingati. Wahai. Lagi? Itu dia. Kalau kita tak ingat Allah pun, kalau kita tak ingat Allah, Allah pun tak ingat kita. Allah ingat je kita. Cuma kita je. Sama ada nak ingat Allah ke tak. Dan susah kejahatan dengan kebaikan. Contohnya solat. Solat tu kan benda baik. Benda yang satu yang mengingatkan kita kepada Allah SWT. Dan ketiganya, bergaullah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Macam mana akhlak yang baik tu? Mana akhlak-akhlak yang baik, akhlak-akhlak yang terpuji tu, dek? Contoh, kalau kita jumpa orang jahat, kita jangan buat akhlak jahat. Contoh, kalau kita jumpa orang jahat, kita kena dakwah kat dia, ajak dia buat baik. Bukan ni jumpa orang jahat, wah. Lepas tu pukul pulak dalam orang tu. Macam tu juga, walaupun orang terbaik ke apa, kita jangan tak apa, dia okey je. Kita kena buat baik juga. Kalau orang kecam-kecam kita macam mana? Kita pakai kalam Patrick ke mana? Tak perlu kalam Patrick. Kalau orang kecam kita, kita doakan dia. Allah. Kita lawan tak ada benda. Kita ada buat apa dengan kita. Jadi kita hanya berdoakan dia supaya dia dapatkan hidayah di sebuah untuk Allah. Jadi seperti pokok. Jadilah seperti pokok tamar apabila dilemparkan batu, dia membalas dengan buah. Sahih ke dah? Kira-kira. Kalam sahih? Wala lesa? Sahih. Lagi-lagi? Apa lagi? Okay, Kainan nak kongsikan pula satu hadis. Boleh? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani marbunun katsirun minan nas, as-sihah wal farah. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua nikmat yang selalu disia-siakan oleh manusia adalah satu, sihat, dan juga al-farah, waktu lapang. Kita manusia bila kita kenapa Rasulullah cakap macam ni? Sebab apa? Sebab bila manusia ni dia ada kesihatan, dia tak menggunakan kesihatan untuk beribadah kepada Allah. Untuk contoh, dia sihat, dia ada duit. Bila orang kata, oh, pergi lah buat haji kan. Pergi buat haji, kata tak apa, aku muda lagi. Aku tak tua lagi, nanti tu buat haji. Tak mau. Lepas tu bila dia ada masa, dia ada sihat semua, tapi dia tak ada duit. Orang suruh semayang, baca Quran, dia tak mau. Tapi dia ada sihat dan juga dia ada masa lapang. Dia dah tua-tua, dah tak ada kesihatan, dah tak ada masa, dah tak ada duit semua, barulah nak cari Allah. Tak boleh macam tu. Kita sepatutnya daripada kita awal lagi, kita daripada awal lagi kita kena macam mana beribadah kepada Allah dan mengabdikan diri kita kepada Allah. Sebab apa? Ma khalaqnal insana wal jin illa liya'budun. Tidaklah kami menciptakan manusia dan juga jin hanyalah untuk ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hanyalah untuk beribadah kepada Allah. Itu dia. Betul, adik? Sahih? Kalau sahih?
Ayolah, pakar muhadis kita ni. Sharifah Fatimah, insyaAllah. Pakar hadis. Kena ingat ayat Quran tu. Tu surah Al-Ariyat. Tak balik. 27. Abang balik dah? Balik dah? Abang balik dah? Makan ni. Abang. Panggil dia. Ya, dah. Ya. Ustaz Syah, tamam. Kasih dah boleh? Hah? Gede-gede? Dah sikit. Dah sikit. Kasih dah sikit. Kasih dah. Kasih dah apa agaknya tak ada kasih dah lah. Macam adik. Ambil ni je lah ni. Yang Kak Aina tu tadi. Apa? Susu. Sengai susu. Sengai. Komarun. Komarun teh. Dia nak komarun. Tadi balik, tadi pun ada dia kasi komarun. Okay. Kenapa dah pula? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Sallallahu sallam alaih. وأجمل منك لم ترى قط عين وأطيب منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء قمرون قمرون قمر فتن النبي قمر الله وجميل وجميع وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد ينادي الله الله وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله. وكف المصطفى كالورد ينادي وعطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد أنت الله يا خير البرى يا قمرون أدي تمام قمر سيدنا النبي قمر الله وجميل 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 سيدنا النبي وجميل آه يا جمال يا جمال سيدنا النبي يا جمال جاء أمبيك سمي سوسو جاء أدري أشكي سوسو كو التي نهران من لبن إن في الجنة نهران من لبن لعلي وحسين وحسن لعلي وحسين وحسن تنغو دي شرق عدا سوغي سوسو Sungguh di syurga ada sungai susu. Salawat Aliin. Wa Husainil wa Hasan. Buat Aliin wa Husainil wa Hasan.
lagi dia tak boleh sama, dia akan putih. Lagi elik, yes. Lagi. Apa? Ada buka sidang kat atas. Anak pergi ambil kau? Adik pergi ambil. Adik pergi ambil dulu buka sidang. Dia kena nyanyi dulu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alaihi sallallahu sallam alaihi. ربي خلق طه من نور فيه احترام فيه احترام ناداه أقبل يا مختار أنت الأمين أنت الأمين ربي خلق طه من نور فيه احترام فيه احترام ناداه أقبل يا مختار أنت الأمين أنت الأمين لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام صلى إمام تمدي لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام صلى إمام وقد دنا من ربي أنت الأمين أنت الأمين ناده أقبل يا مختار أنت الأمين أنت الأمين أنت الأمين أنت الأمين أوكي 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 أبوي إيه منا تجيب ولا منا ني منا منا Syak cari. Tak apa, saya lalu. Nampak sikit. Aduh. Buat hal pula. Aduh, mana ni? Ah, ni, ni. Jumpa dah, jumpa dah. Safar. Ah, jumpa dah, jumpa dah. Pada mana itu? Ada saya apa? Lirik. Saya lirik. Eh nampak. Mana? Ada tak saya nak kasi dia apa? Ustaz. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله وسلم عليه بشرى لنا للا المنى زل العنا وفرحانا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى مولانا بشرى لنا إلا المنى زل العنا وفرحنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى مولانا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى مولانا بشرى لنا للا المنى تلا العنا وفرحانا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى مولانا Allah, sedap ya, Masya Allah, Kak Adik. Masya Allah lah, Enti. Baiklah, nak okey je. Apa mal? Apa mal? Apa mal? Buat gila pakai. Ada, ada. Cakap siap-siap. Cakap siap-siap. Pasti dah, ni, apa? Pasti dah apa ni? Pakak menjerit.
Trepon ni lah. Tak apa, walaupun tak rasa. Jangan dia rasa. Iman abadan ala habibika khairil khalki Muhammadun asyraf Arabi wal ajami Beda Muhammadun kadruman Yamshi ala qadami يرتاح قلبي إذا حد قد ذكر فاطمة بنت النبي المصطفى أنوارنا دائما أمست بأبهر معارف ربها أعمى هي زخرنا هي جلال للسوق بالقاتمة مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم الله صلي عليه لا لقي سكيت لقي شغل لين بلوك جاب Tafrijah, Tafrijah. Ada orang minta. Tafrijah. Ada request ramai Tafrijah. Saya nak start dulu. Saya nak start dulu, lepas tu nanti adik sambung Pak Biha. Allahumma salli salatan kamilatan wasallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu وتنفرج به الكرب أدي سمون وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم الله اوكي لو كان لو كان باي تو ada start dulu nanti kena sambung ada DS kali. DS, DS, ada DS. DS. DS tengah. Tak tahu. Ada sistem. Sabar lagi dia masuk tu. Dulu. Cepat. Kak ambuk ke? Ya Rabbi qad ghafilna wa kulluna tama'un. Sama dik. Fi afwin. وفي كرامي وفي عتاقي وجنة وسيد البشر ندعوك ربي من العتاقين ري جا جا نو أبا لو كان بيننا الحبيب لادنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب اي تا برو قصيده تو بقربه النفس تطيب وترعو الله فيجيب
أنوار الطه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب بلغنا لقاه يا مجيب. أيوة يا إمام الروح يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبي دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي الله سعيد وليس ترى مثل طه في ورب شرى خير من فوق ترى إثرا طاهر الأنساب بيا الشيام يا إمام الروس يا سندي أنت بعد الله معتمدي في دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. يا لقلب يا لقلب سروره قد توالى يا لقلب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب بحبيب محمد أبدا بحبيب بحبيب أما الآن من ولا تمري أفاي بقي دي اس راسو دي اس دي اس دي اس ni siapa tu nama baru bom lah. لمن شرف لمن شرف الوجود بنوري قد تولى قد تولى تنيان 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 ada lirik ada lirik sekejap ya la kalbi ya la kalbi suruh adik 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 kawan adik tanya Fatima ingat tak dia tu. Siapa tanya? Ya la qalbin ya la qalbin suruhu qad tawala. Apa bagendang bagendang bi habibin amal ana manawala bi habibin amal ana manawala. جل من شرف جل من شرف الوجود بنوري غمر الكون غمر الكون بهجة وجمالا. جل من شرف جل من شرف الوجود بنوري غمر الكون غمر الكون بهجة وجمالا. يا لقلب يا لقلب سره قد توالى لقلبي يا لقلب سره قد توالى بحبيب بحبيب
amal ana wala wala bihabibin bihabibi amal ana mana wala. Adik Muhammadun dek. Muhammadun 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 basharlah bashari Muhammadun Muhammadun basharlak albashari bal huwa kal yaquti bayn alhajari بل هو كالياقوت بين الحجر محمدون أشراف العرب والعجم محمدون خير من يمشي على قدمي جرس لله قاتبة محمد صديق الأقوال والكلم يا محمد محمد بشر البشر يا محمد محمد بل هو كالبل هو كالياقوت بين الحجر يا محمد بل هو كالياقوت بين الحجر. نسيا بلا نسيا بلا نسيا سما محمد محمد لم وبارك عليه وعلى آله وسلم عليه. طبعا سعيد تكلم عن كده مولد الهادي شكور مولد الهادي شكور نبينا من سما فوق البدور من سما فوق البدور هدينا أحمد طه البشير أحمد طه البشير أحمد طه البشير أحمد طه البشير الكون جاء بنوري والجن ظل بهديه الكون جاء بنوري والجن ظل بهديه بشرى إسلامي بدعوته بشرى إسلامي بدعوته بليل المجد وعارف آتيه مولد الهادي شكور مولد الهادي شكور نبينا من سما فوق البدور من سما فوق البدور هدينا أحمد طه البشير أحمد طه البشير أحمد طه البشير أحمد طه البشير والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه هو النور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ظل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب مجرد حكمة
بها أمطرت في الخافقين سماؤه هو النور هو النور هو النور هو النور. Tadi bawa enggak? Kasih dah tu tahu tak lupa. Siapa? Siapa? Malaysia dek, Malaysia. Man ana man ana man ana laula kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum man ana man ana man ana laula كيفما هوكم سوايا ولا غيركم سواكم لو من في المحبة أياه لكم أنتم أنتم مرادي وأنتم قصدي ليس أحد في المحبة سواكم إني من أنا من أنا من أنا لولاكم كيف ما أحبكم كيف ما انا لولاكم كيف ما اهواكم كل ما غداني في هواكم وجدي قلت يا سنادي مجتي تفداكم لو قطعتم وريدي بهذه الماضي قلت والله أنا في هواكم راضي من أنا من أنا من أنا لولاكم كيف ما حبكم كيف ما أهواكم من أنا من أنا من أنا لولاكم كيف ما حبكم كيف ما أهواكم. Kita rim. Apa eh lirik dia? Adik Albinada dengan Abang. Albinada besi Rasulullah. Albinada Rasulullah. Haa. Besi Melayu. Ajak Abang. Tak, tak. Ya, Abang. Hal, saya kalah mak. يلا أفعل إيه عايز يتكلم يلا عايز يتكلم عايز حوار عايزية كده تتكلميني ولا إيه أي أدي وريها وريه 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 الجوال البين هذا وريه الجوال عايز اشوف ابو ده مي فون فون تقول فون لا لا عايز وري الجوال بتاعتك الى اخونا اكمال وديه ايوه ايوه كده يا مش عايز المهم ليه ليه كده مش عيب مش عيب قلبي ناداك بتمنى
tawayya ya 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 ba'd sinin juhanin ala likina ma ya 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 dunilik anta habibi hayatilik wa aisha ummi ashanainik wa umri fada ya ya rasulullah kenali aku sebagai umatmu ya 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 Habibullah bimbingkan aku bersama dirimu dan aku berharap kan bertemu wahai kekasih bertemu dirimu di syurganya. Olil olil aja. Olil olil ya. يلا عادي اتكلم باللغه العربيه. لا بأس فصحى بس. فصحى فصحى. نتكلم بالفصحى. ايوه ماذا تريد يا اخي؟ فصحى. كلمنا بالفصحى. سمعت. لا مش سامع. ايه انا مش سامع. ايه لا اسمع بدي عايز عايز ايه يا عايز ايه ده ده بقى ده بقى ما بقى بقى تمام تمام مو مشكله كده عيب يعني بتاعكم كده عيب كده في الشاشه ده عيب ولا كده عيب بدي Allah geram lah, cakap lah Melayu. La, haram. Dilwati dah, yawmul lughatul arabiyah wa lazim anna takallam bilughatul arabiyah. Lih ba'a. Lih ba'a. Okay, dah lama. Rapo, kain nak cakap apa macam? Rindu. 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 Makan kek. Wah. Assalamualaikum. Salam. Ish khabar enta? Chu bagar. Alhamdulillah. Ish. Bikhair, tamam? Khair, khair. Leh fi zay Eda? Zay Kelly. Anta bitakul eh dilwaqti? Kek, kek, makan kek. Nadi. Tak kul kak kah? Pun. Kek, makan kek. Kek, pun. Tahu, tahu. Makan kek, oh, makan kek. Kahak. Kek, pun. Adik, kasih dah lagi? Hmm, kasih dah. Ai ai na ai waktu berjalan ai oh ya eda eda qasidah Reza qasidah Kafan. Lagi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu sallam alaihi. Mana dia? Sama Ustaz? Mana ni? Mana? Eh, dah upload tadi. Eh, gagal ni? Mana? Mana ni? Qadi kafani ilmu Rabbi min su'ali wa khtiyali wa du'ai
بافتقاري فلهذا سري أدعو في يساري وعساري أنا عبد صار فخري جمل فخري واضطراري فلهذا سري أدعو في يساري وعساري أنا عبد صار فخري ضمن فقري واضطراري الله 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 كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شهدني بافتقاري الله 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 كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله الله صلى الله عليه وآله. Apa kelebihan berkhasidah? Apakah kelebihan berkhasidah? Okay. Jadi, Lek So terangkan tentang kelebihan berkhasidah. Jadi kelebihan khasidah ni banyak yang boleh saya sebutkan lah. Dia memupuk cinta kita kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan bila kita contoh lah, kita ambil contoh senang, kita ambil kasidah-kasidah Melayu, contohnya Hamko Bolana, Mahabbah Rasul, ataupun apa gitu tu? Hari Rasulullah. Bila kita faham, kita dapat bayangkan bagaimana ada satu tu Rindu Madinah menceritakan tentang fizikalnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan bila kita dapat bayangkan, bukanlah nak kata suruh bayangkan Rasulullah, tapi bila kita dapat macam eh Rasulullah ni bulu apa dia punya personality dia. Ha. Biratai dia. Ha. Boleh lembutkan hati kita dengan apa membaca kasidah-kasidah. Dan seperti yang saya cakap, semua yang baik itu akhlak-akhlak yang baik adalah daripada Rasulullah. Semuanya kembali kepada Rasulullah. Dapat lembutkan hati kita. Dan kita dapat apa kalau kita nyanyi Isfak Lana tu minta syafaat kepada Rasulullah begitu. Apa dia nak cakap apa? Dah hadis saya sebut dah. Inna ma bi'istu li utami ma makarimal ma akhlakan. Sebenarnya aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak. Baik. Tamam. Hadis yang Nabi sebut tu semua ni daripada kehidupan Nabi. Tak ada boleh kehidupan orang lain. Tak tahu dah. Pentingnya kita untuk mempelajari hadis. Sejauh manakah adik mencintai baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Sejauh mana adik merindui dan mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Sejauh mana? Sejauh mana kau mencintai adik? Sejauh mana saya mencintai Rasulullah lebih daripada saya mencintai keluarga saya, sebab ingat tak ada sahabat Nabi pun cakap. Oi, apa ni? Oh, ni. Hancur lebok. Terjauh. Yelah. Apa adik ni? Jauh apa adik? Sejauh mana adik mencintai Rasulullah dan merindui Rasulullah? Sejauh, tak tahu. Lebih jauh. Tak tahu. Adik tak dapat mengungkapkan bagaimana adik cinta tu lah. Sejauh apa? Mana mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah.
Ghafir lakum dunubakum wallahu ghafur rahim. Eh, tu apa sebut lah. Cara dia bersolawat. Tapi kalau malah bersolawat, nyanyi lagu janam-janam tukar kepada ya hadir. Tak apa, tak dengar. Ya qadimal ahsan. Mak tadi ke mana? Ya. Yeah. Ni tak apa yang kat ada. Tak dengar, tak dengar. Tak jelah. Dah. Cakap tu je. Tak jelik. Tak. Dia sama macam ni. Tak ada apa dah. Nak maghrib dah. Kita nak start. Okay. Kita pun dah nak maghrib dah ni. Nak habis dah. Bye. Lelo. Boleh bye. Salik. Nak cakap apa ni? Okay, tak ada apa dah. Lagi. InsyaAllah nanti kita akan bersiaran langsung lagi. InsyaAllah. Dengan. Ah? Bila? Ada pulak lah. InsyaAllah kita akan iklankan di IG story. Boleh macam semua boleh boleh tengok dekat IG story kita nanti. InsyaAllah kita sebelum kita nak mulakan bacaan kita tu ataupun apa-apa, kita akan publish dekat story dulu. Jadi nanti ada juga rekaman-rekaman kita yang tidak ada di sini akan dinyata ke YouTube. Dan ada juga rekaman-rekaman yang tak ada, kita save dekat Instagram, kita save dekat kita forward dekat YouTube. Sama so, nanti kau akan boleh boleh subscribe dan tengok. Dan apa nama dia sama juga macam IG ni, cuma ada S Jamalulais Egypt. Okay? YouTube channel. Pakai-pakai subscribe. Bam bam bam. Okay dah. Dah. Bam bam. Okay, kita nak tutup dulu lah. Okay, terima kasih kepada yang menonton daripada awal sampai akhir. Kita bagi thumbs up. Terbaik. Terima kasih. Terima kasih sampai nak hampir 500 juga viewers kita hari ni. Okay, kami terima kasih sangat kat antum semua. Jadi itu saja, cakap itu sajalah daripada kami berdua, Aina dan Safia. Dan juga tetamu dan juga tetamu undangan DS. Okay, terima kasih banyak DS. Okay, itu saja. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Okay, cuba save di